Walaupun gagal membawa pulang kejuaraan Piala AFC, namun Kuala Lumpur City FC masih boleh berasa positif daripada kekalahan mereka di tangan Al Sib. Berkat usaha yang dilakukan oleh skuad Boyang Hodak, KL City berjaya membantu Malaysia untuk memperoleh 23.300 mata untuk memastikan negara mendahului mana-mana negara ASEAN. Dalam kedudukan ranking mata AFC Zon Timur, Malaysia hanya berada di belakang Jepun, Korea Selatan dan Hong Kong yang mempunyai kutipan mata lebih baik daripada negara. Hasil daripada usaha KL City yang turut dibantu oleh Johor Darul Ta'zim JDT dalam saingan Liga Juara-Juara Asia ACL membolehkan Malaysia memperolehi 51.837 mata, melebihi mana-mana negara ASEAN lain. Dengan kutipan mata yang baik pada tahun 2022 dan dijangka momentum sama diteruskan, Malaysia dijangka akan memperoleh 4 slot ke saingan ACL pada tahun 2024. 4 slot itu akan dipecahkan kepada 2 pasukan akan memperoleh slot automatik ke ACL, sementara bakinya perlu melalui saingan kelayakan terlebih dahulu. Sementara itu, tiada slot untuk Piala AFC disediakan jika Malaysia memperoleh 4 slot ACL pada 2024. Perkembangan yang baik untuk Liga Malaysia dengan reputasi semakin dikenali, diharap pada tahun-tahun mendatang, kekuatan pasukan negara akan mula mencapai taraf Asia. Dalam perkembangan yang lain, Johor Darul Ta'zim JDT, Kuala Lumpur City FC dan Kedah Darul Aman FC tampil berada dalam kedudukan 10 pasukan terbaik kelab bola sepak Asia Tenggara untuk tahun 2022. Kenyataan itu dikeluarkan sendiri menerusi laman Facebook ASEAN Football dengan ketiga kelab tersebut unggul untuk berada di kedudukan masing-masing berdasarkan sumbangan mereka di pentas antarabangsa. Paling cemerlang pastinya juara Liga Super 2022 iaitu JDT apabila kelab tersebut berada di kedudukan kedua dalam carta dengan dibezakan 3.5 mata sahaja berbanding BG Patan United. Di tempat ketiga pula, Kuala Lumpur City FC yang buat pertama kali tampil unggul selepas kejayaan mereka melangkah ke pusingan akhir AFC Cup untuk musim ini dan mengejutkan ramai pemerhati bola sepak Asia Tenggara. Kedah Darul Aman FC juga tidak kurang mencuri tumpuan apabila pasukan tersebut turut tersenarai dalam kedudukan 10 kelab terbaik Asia Tenggara untuk berada di tangga ke-8. Kedah yang tampil serba tidak konsisten dalam persaingan Liga Domestik jelas berjaya memberi aksi di luar jangkaan apabila mencatat 2 kemenangan dan 2 kekalahan di saingan AFC Cup. Sekian, terima kasih. Teruskan bersama saluran YouTube Awang Studio untuk perkembangan terkini bola sepak Malaysia. Jumpa lagi di video akan datang. Salam hormat dan Assalamualaikum.